Adam, boleh panggil semua budak-budak staff untuk ambil break. Orang punya break time sekarang. Semua sekali ya? Semua. Okey, kan bos. Boleh-boleh. Apalah bos, campur pukul apa break sekarang? Aduh, lambat pukul apa break? Jepun pun nak break juga. Biasa. Tengoklah semua dah letih. Biasa pakcik. Weekend banyak kerja pakcik. Sabar ya pakcik. Lemau je korang. Ni sekarang ada break ni. Marilah kita pergi jalan untuk makan jalan. Jom, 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 jom. Aku lagi makan. Tengok tu luar tu gelap gelita. Ah, cakap gelap tak ada apa-apalah. Jalan, jalan, jalan. Dah lapar ni, kita jalan. Jalan, jalan, jalan. Apalah ni. Yalah dia. Dia lepas dia sampai sekarang macam gitu je perangai dia. Sini. Okay, anyway, my name is Q. I know you guys budak baru kan. I never see you guys from just now kerja. What's your name actually? Itu. Itu. Sally. Lidia. Lidia. You know nak tempat ni kan. Actually ada macam kita story-story sikit lah, pasal break time tak ada nak buat. So, itu tempat ni kan. Actually ada cerita dia tau. Kan, my experience is, ada satu malam ni, I was the last person in the office tau. Then like, I had to clock out like, malam-malam butuh tu dah pukul berapa entah. That's the scariest thing I've ever experienced kat sini lah, tempat ni jugalah. You know tak? Actually kan, tadi kan masa yang pergi toilet, I could encounter something tu. Serius lah? Tadi, tadi. What? I pergi toilet seorang-seorang, biasalah. I pergi toilet, I nak choose, I pergi toilet sendiri. Then after that, terus I dah... Kerja. Alamak, kerja.